Pasukan Selangor FC memulakan kempen kejohanan sulung Liga Juara-Juara Asia 2 dengan seri satu sama menentang wakil Thailand Muangthong United FC. Pada aksi pertama, kumpulan H di Stadium Raja Mangla, Bangkok, skuad Gergasi Merah bermula dengan baik apabila berjaya mendahului tuan rumah. Babak pertama, kedua-dua pasukan gagal membolosi gawang lawan walaupun mempunyai peluang dalam beberapa percubaan. Percaturan pengendali Selangor FC, Nizam Jamil, membawa masuk Yohandri Orozco pada babak kedua membuahkan hasil. Pemain ini berjaya menghantar bola kepada Ronnie Fernandez yang kemudian melepaskan rembatan deras menerjah masuk gawang Muangthong United. Hanya 2 minit babak kedua bermula. Namun tuan rumah berjaya menyamakan kedudukan pada minit ke-53 melalui Furachat Totsani. Kedua-dua pasukan berusaha menambah gol namun gagal. Keputusan kekal 1-1 hingga tamat permainan.